Pastikan pisau untuk kita jamah. Kita potong dulu bagian ni stiker controller ni, stiker free gift. Ha, ni pun bawah ni free gift kami bagi lah. Ni controller, controller kita buat last. Bawah ni, belakang ni, kat kaki dia ni, kat controller ni, yang free gift. Bahagian belakang ni, belakang controller ni free gift, ni pun free gift. Bahagian utama, bahagian luar. Bahagian tepi ni kita buka je. Ni bahagian tepi ni. Semua dah siap potong dah. Ha. Tak. Okey. Ada bahagian ni untuk disk lah. Sebelah tepi ni disk. Okey. Cun. Okey, dekat bahagian ni ada logo PS. Bahagian ni memang dah potong dah. Cuma kita nak kupil dia nak keluar tu. Okey. Nampak ada logo ni. Oh, so kita pasang bahagian ni dululah. Yang ada logo ni. Okey. Mula-mula bahagian ni akan problem sikit lah. Kita cari selo tip ataupun masking tape. Tapi macam saya dah ada tape, transfer tape. So, saya guna selo tape. Tapi selo tape ni tekat-tekat dulu bagi dia punya, orang kata dia tak apa, lekat nak lekat. Ha, bila kita lekat kat stiker tu, dia tak lekat lah, kuat sangat kat stiker tu kan. Okay, kita bagi dia punya gam tu, apa ni, gam dia tak terlampau melekat kuat sangat. So sampai je dekat bahagian logo PS ni. Tampal. Tujuan dia bila kita pasang nanti, logo tu tak lari. Logo tu tak lari. Okay. Blik-blik ni, syarat nak pasang stiker, lap dengan kain. Jangan guna alkohol, jangan guna sebarang kemikal. Kalau alkohol tu, dia dah akan melemahkan gam lah. Maksudnya nanti bila tampai, bila tampai tu dia senang tanggal. So guna je kain ni, kain microfiber. Ni mesti DIY, kedai RM2 semua dia jual. Lap je. Pasang dekat bahagian logo ni dulu. Okay. Cara dia, stiker ni buka, tapi jangan buka habis, buka sikit. Maksudnya buka, okay. Janji nampak dia punya tu kan. Pergi kat logo ni, kita tampal bahagian tu dulu.
So, nampak tak? Okey, dia dah tampal bahagian ni. Tu kini kalau dah cantik tu dah tu okey tu. Satu. Ambil kain. Guna jari, guna jari. Tolak je. Tolak sikit. Kalau bahagian ni dah okey, tak ada apa. Just tekan tengah ni. Tekan je tengah. Tolak belakang. Dah. Tak ada bubble. Macam boleh, boleh buat. Okey, ni pun macam biasa. Ni sekali ikutkan nak cantik lagi. Ha, macam ni guna jari ni tolak dulu. Bagi rapat dulu sini. Tolak tengah. Tolak tengah ni. Rapat. Dah siap lah. Pelik. Bawah sebelah. Ada sebelah lagi. Belakang. Kemas. Tapi kat belakang ni ada siapa yang full wrap. Kita akan tampal ni belakang pula dah. Nak cover dia kan. Bagi bagi nampak lagi cantik lagi kemas lah. Mula buka dulu lubang. Lubang yang ni. Bawa keluar dulu dia punya stiker ni, lubang-lubang ni dulu. Kena tampal daripada bawah ni dulu. Daripada bawah sebab kita bukan apa, bukan siapa, kita nak setting ni. Lubang ni. So, ambil ini bulu-bulu. Letak dia. Ini bulu-bulu. Okey, ini bahagian belakang.
tampal. Tak macam ni. Okey. Ambil bahagian bawah ni dulu. Buka dulu hai bahagian tepi ni dulu. Tampal daripada bahagian bawah ni dulu. Sebelum tu buka dulu apa ni? Buang dulu dia punya untuk lubang-lubang yang dalam ni. Duduk dulu. Ya. Sama lagi bawah ni. Ya. Ini. Okey. Buka macam ni. Ini boleh buka terus tak apa. Kan? Turut sikit-sikit bagi dia dalam ni, masukkan yang ni pula straight ni, sambung je tu. Sekarang kita ambil bahagian tadi. Mana bahagian tadi? Plate ni. Okay, plate ni dah settle dah. Dah okey dah. Cuma kita tampal bahagian ni. Okay, ambil bahagian tadi tu. Okay, ini kita nak tampal. Buka bahagian ni. Kan. Lipat macam ni. Setiap kali stiker kalau nak pasang mesti lipat macam ni. Sebelum pasang. Letak je bucu ni. Letak dekat bucu ni. Itu baru slow pasang.
Apa-apa pun pasang yang bahagian luar dulu. Bahagian luar dulu dah siap pasang semua, baru pasang bahagian bahagian atas ni. Sebab kenapa? Bila kita tolak stiker ke dalam, kita nak matikan gam tu melekat, kita baru tampak kat last baru kita tampak kat bahagian dalam. So nampak kemas. Dia bukan nampak serabut lah, memang cantik lah. Dekat tepi-tepi bucu-bucu. No. Ni tak sini. Bahagian ni korang mesti takut bahagian ni kan. Sebab bahagian ni ada bahagian lekuk ni. Ni ada lekuk ni. Sebenarnya benda senang je. Pakai kain ni juga. Kita tolak pakai kain ni juga. Yang penting jangan gopoh-gapoh. Kena sabar sikit. Nak pasang benda ni memang kena banyak sabar. Okey. Kita lap dulu. Ni bersih. Sebab sebelum ni dah pasang stiker, lepas tu ni kita buka. Sebab stiker sebelum ni pun memang pasang had daripada saya punya. So saya tak risau sebab material had saya yang saya buat tu memang boleh cabut dan tak tinggalkan kesan. Ha, kalau stiker yang lain tak tahu pula kan, kalau stiker made in China ke apa, ha, itu kami tak tahulah kan. Okey. Dah bersih. Ambil bahagian ini. Bahagian ni kan ada bahagian ni. Kita jangan step dari sini. Kita step pada atas bucu ni. Ataupun kita step di sepanjang ni. Di sepanjang belah tepi yang bukan dekat bahagian disc. Okey, macam biasa. Stiker ni buka dulu. Jangan lupa lipat macam ni. Buka sikit je bahagian ni sikit je. Kenapa? Kalau buka habis nanti bubble, banyak bubble. Kita buka sikit je. Okay. Dekat bahagian bucu ni, bahagian bucu yang stiker ni ada lekuk ni, kita letak dekat bahagian bucu sini. Maksudnya lekuk sini, lekuk sini. Kita pergi bahagian ni, kita ambil lekuk sini, kita ambil lekuk sini. Lepas tu kita tampal bahagian tepi ni. Maksudnya bahagian lekuk ni dekat bahagian ni. Tengok ah. Nampak? Lekuk ujung tu dengan lekuk ujung ni. Lepas tu kita bagi dia lekat kat bahagian tepi ni dulu. Kan? Nampak tu. Okay. Nak senang aja, lipat terus bahagian ni. Bahagian ni lipat terus masuk ke dalam. Tu macam tadi juga. Macam step sama first tadi. Guna kain. Tu tarik tiga putih kat belakang. Tolak so slow. Tunggu.
Kan? Okey. Habiskan bagi sini dulu. Ni kemudian. Okey. Sosok sini. Tu. Tarik je. Ah, ni. Tarik. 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 Sosok sini. Tu, dekat terus. Cantik. Kita ni, bahagian ni lebih ni kita lipatkan dulu. Yan. Okey, bahagian ni potong sikit. Ada. Ada pun sikit ni boleh tak, tapi boleh tekan. Itulah, benda ni dia tak boleh buat kubur apa, dia kena sabar sikit lah. Okay. Selama lagi rapat semua, semua cantik. Lepas kita tampal bahagian dalam ni pula. Tampal dekat bucu ni dulu. Bucu ni tambah dengan bucu ni, tampal dulu. Kita tepi. Okey. Selesai. Cun. Ada yang terangkat kan, ada bubble tu, tekan-tekan je. Bagi dia lekat. Betul lekat. Bahagian ni. Ni ada bahagian ni. Tak apa, kita pasang bahagian ni dululah. Bahagian bawah ni. Tapak dia. Kita pasang bahagian ni. Okey. Buka macam biasa. Buka dulu stiker dia. Ni ada lubang-lubang ni, kena buka dulu ni.
Dah kan? Yang bawah tu dah yang tadi. Ni kita pasang yang bawah ni dulu. Tinggi sikit. Buka stiker ni. Yang ni tak apa. Yang ni boleh buka terus. Tapi kalau orang takut, buka lah sikit-sikit. Tapi macam saya ni, saya suka buka sikit-sikit. Eh, lipat macam ni. Tampal tu sikit. Bagi ni. Bagi dia cantik. Nang-nang. Okay, bagian bawah siri number tak tutup ah. Siri number untuk PS4 ni tak tutup. Tapi ni bahagian bawah lah. Okey. Ni. Sampai je atas je. So, dah habis dah pasang. Dah tak ada lah. Semua dah. Okay. Kalau ada yang bucu-bucu ni, kalau tak suka ni, buang lah. Gunting lah. Ada sikit. Dulu lah, pasang skin lah. Mana dah tadi? Kita bagi dua. Kalau ikutkan dia ada satu je, tapi satu lagi tu kita bagilah. Jangan lupa hashtag hypergraphic lah. Jangan lupa promote kami. Kami tak ada orang nak promote. Kami betul-betul berniaga dan Shopee saja. Ni pun macam biasa. Nak senang, potong dulu. Straight to the point lah. Senang je. Urut-urut. Urut macam ni. Thank you.
Kalau tengok dia ada naik macam ni, potong je. Kalau dia ada naik macam ni, potong je. Potong. Sampai sini dulu. Sampai sini dulu. Dah, settle. Dia lagi tak siap gini. Okey, dia jenis lah. Okey tak? Bagi belakang ni. Ambil ni. Ya. Lubang ni macam biasa, buka ni dulu. Okey, bagi lubang ni kita masukkan lubang ni dulu. Okay, selesai. So, hashtag hipografi. Controller. Okay, sekian. Terima kasih. Cara nak pasang lah. Dah tahu pasang.